para tumbal dan penonton, acara yang sedang berlangsung sekarang ialah acara 1500 meter kategori L13 tahun ke bawah. Izinkan saya membacakan nama-nama peserta yang menyertai acara ini. Peserta yang pertama ialah Amires Matius dari Rumah Zuhar. Yang kedua ialah Muhammad Nakib Syahmi dari Rumah Zuhar. Yang ketiga ialah Raymond Mungking dari Pasukan Zura. Yang keempat ialah Smith Gonezil dari Rumah Mustari. Yang kelima ialah Rob Edelson dari Rumah Mustari. Yang keenam ialah Didier Siga dari Rumah Mustari. Yang ketujuh ialah Jilat Martin Bandan dari Rumah Mare. Yang kelapan ialah Sebastian Jordan dari Rumah Mare. Yang kesembilan ialah Benedictian dari Rumah Pluto. Yang kesepuluh ialah Helsri Merden dari Rumah Uranus. Yang kesebelas ialah Anderson Katam dari Rumah Utare. Yang kedua belas ialah Ada Rizki dari Rumah Utare. Yang ketiga belas ialah Hafi Aidi dari Rumah Neptune.